MITI mengulangi tekad untuk terus mengadakan libat urus dengan semua kedutaan-kedutaan asing dan juga dewan-dewan perniagaan antarabangsa seperti MCHEM, JACTIM, EUROCHEM, COCHAM dan lain-lain dalam memperkukuhkan hubungan perdagangan dan pelaburan dengan pelabur-pelabur asing. Maju ke hadapan, kerajaan akan terus mengambil tiga pendekatan utama seperti berikut dalam mencerdaskan ekonomi negara. Pertama, program imunisasi COVID-19 kebangsaan ataupun PIK sebagai pemangkin untuk membuka semula ekonomi secara selamat dan bersistematik. Perkembangan ini merupakan landasan terbaik dalam merangsang permintaan domestik. Kedua, kerajaan juga akan terus memperkukuhkan asas-asas ekonomi negara melalui pelaksanaan dasar-dasar perdagangan dan pelaburan yang terbuka, telus dan mesra perniagaan atau business friendly government. Ini termasuklah usaha-usaha yang sedang dijalankan oleh kerajaan bagi meratifikasikan CPTPP dan RCEP yang kita bincangkan dalam sesi soal jawab pada pagi semalam. Dan yang ketiga, Malaysia akan terus mensasarkan pelaburan yang berkualiti tinggi, berorientasikan teknologi termaju, berpandukan NIA yang turut memberi fokus kepada kelestarian jangka masa panjang dengan menekankan elemen alam sekitar, sosial dan tadbir urus.